Assalamualaikum salam sejahtera. Dalam perbincangan kita, soalan nombor 4. Two blocks of masses 30 kg and 6 kg are connected by a light string via a light and smooth pulley. The blocks are held at rest on the slopes as shown in figure 4. The coefficient of friction between the blocks and the slope is 0.15. Question A sketch the free body diagram for each blocks and question B ask us to calculate acceleration of the blocks when they are released. Okay, dalam lukis free body diagram ini, yang pertama sekali kita kena faham situasi ini melibatkan objek yang accelerate. Okay, walaupun soalan dia cakap initially the blocks are held at rest. Rest. Ini dia beritahu. Condition awalnya blok itu dipegang. Okey, tapi once kedua-dua blok ini dilepaskan, blok ini akan accelerate. Okey, so dekat sini coefficient of friction juga berkaitan dengan coefficient of kinetic friction. Jadi sebelum kita sketch free body diagram, kita identify dahulu uh, forces yang ada pada setiap blok. Saya nak namakan blok saya yang 30 kg sebagai blok 1 ataupun m1 dan juga blok 6 kg sebagai m m2 blok 2 okey so pada blok 1 okey kita tengok apa force yang ada yang pertama sekali sudah pasti ada weight weight 1 ada normal force normal force 1 ada tension dan ada friction okey Nah, friction ni arah ke mana? Pertama sekali kita kena uh, teka ataupun guess mana arah pergerakan objek ini once dia dilepaskan. So kalau kita tengok satu objek 30 kg dan satu lagi adalah 6 kg. Jadi saya rasa selamat untuk kita assume bahawa uh, acceleration akan uh, objek 30 kg akan accelerate down, downwards. Okey, ke bawah incline okay dia akan tarik pasal apa dia lebih berat. Okey walaupun dia berada pada incline yang kurang curam dan uh, mass 2 pula berada pada incline yang agak curam tetapi mass 1 ini dia punya mass dia 30 kg. Jadi saya rasa dia akan tarik mass 6 kg. Kilo, Kalau assumption kita salah nanti kita akan dapat direction uh, kita akan dapat negative sign bagi uh, value acceleration kita. Tapi kalau assumption kita betul Maksudnya kita akan dapat uh, Acceleration kita sebagai positif. Okay So dekat sini uh, Kita dapat tahu bahawa uh, Friction oppose the motion So kalau mass 1 ke kiri uh, Friction dia Akan oppose motion itu So itu FK1 Okay Seterusnya bagi mass 2 Kita ada normal force Seperti biasa Ada weight weight 2 ok normal force ni normal force 1 normal force 2 ok label kan ikut ikut objek lah ha, kerana value nya ber, berbeza ok tension tak apalah, ok sebab tension tension yang sama ok dia satu tali dan pulley itu juga ha, smooth pulley dan juga uh, smooth and light pulley so maksudnya tension sama tak ada apa-apa isu ok so friction friction berbeza eh? friction K2 ok Since normal force dia berbeza, maka reaction pun berbeza bagi setiap objek. Now, kita dah pun uh, identify forces uh, pada kedua-dua objek, barulah saya akan lukiskan free body diagram of each blocks. So, di sini, sebelah kiri ini kita nak lukiskan free body diagram untuk mass 1 terlebih dahulu. So, tengok gambar yang awak dah identify tadi. Okay, kita akan represent objek itu sebagai satu titik as a dot. Dan kita akan lukiskan koordinat axis. koordinat uh, axis ni lukiskan. Kalau awak pakai pensel, mungkin boleh lukiskan dengan garis putus-putus tanpa ada arrow. Macam saya buat ni. Okay. So, normal force. Okay, perpendicular to the to the surface. And then kita ada weight satu weight satu is downward and then friction oppose the motion kinetic friction satu dan juga ten, tension okay arah direction of acceleration kat sini ah ha, saya tulis kat sini bawah uh, turun daripada incline Okay. dari segi angle pula kalau kita tengok pada gambar aja, angle 30 darjah ini kalau kita nak lukiskan dalam coordinate axis ia adalah angle di antara weight dan juga y axis. Okay, so itu adalah angle theta 1 30 degree. Okay, so mana x axis saya? Ini x axis saya. Dan yang ini y, y axis. Okay, seterusnya bagi bagi mass 2 pula, ok, so ini koordinat axis saya, ini x, ini ini y mass 2 pula Okay, seperti biasa kita represent object as a dot. Uh, ada tension upwards. Okay, ada uh, friction oppose the motion. Okay, sila gunakan pembaris ya eh, apabila awak lukiskan free body diagram ni. Okay, and then ada weight. Weight 2 dan juga ada normal force 2. Now angle theta 2 45 degree itu kalau kita lukiskan dalam coordinate axis adalah angle di antara W2 dan juga Y axis. Okay. So selesai sudah kita punya free body diagram. So dekat sini kita nak bagi markah. Markah untuk soalan A ini ada 4 markah. D2 untuk markah free body diagram bagi mass 1 dan D2 diagram 2 untuk markah uh, free body diagram untuk mass 2. So untuk ini sila pastikan awak ada arrow bagi setiap vektor bagi setiap force dan juga awak labelkan dengan dengan betul. Uh, kalau arrow tak ada label hilang satu markah, kalau label tak ada arrow juga hilang satu markah. Okey, so kalau dekat sini, kalau salah satu force, salah satu, maka dapat satu markah. Salah dua, terus kosong markah untuk setiap setiap free body diagram. Uh, Okey, susah sikit lah. Eh, dapat markah kat sini ya. Uh. force ni banyak tapi markahnya se sedikit. Okey. So, seterusnya, kita nak determine acceleration of the block when they are released. So, jadi untuk kita determine acceleration, kita nak apply Newton's second law F sama dengan MA. Dan dekat sini kita akan keluarkan equation daripada mass 1 dan juga mass mass 2. So, kita mungkin akan tengok daripada kedua-dua komponen X dan juga Y. So, daripada mass 1, mari kita keluarkan dulu equation yang boleh kita dapati daripada X, X komponen. Okay, sebelum itu, kita define terlebih dahulu arah uh, direction sama ada positif ataupun negatif. So kalau uh, di sini saya nak define arah acceleration sebagai positif dan lawan kepada arah acceleration adalah ne, negatif. Okey, positif y di sini saya define negatif y di sebelah bawah ini. Okey, so itu definition saya. Uh, direction positif dan juga ne negatif. Kemudian barulah kita tengok uh, equation yang boleh kita keluarkan daripada x component. Now the object mass 1 accelerate pada x component, therefore the net force pada x component is equals to m ma. Okay, apa dia force yang ada pada x component? Yang pertama sekali kita ada dua force dekat situ tension friction dan force yang ketiga adalah the x component of of weight so x component of weight w1 ini kita boleh resolve kepada x x component Okay, dan WX itu kita nampak opposite dengan angle, angle theta dan dia berada pada arah positif So kita the W x W1X is equal to W sin one sine theta1 okay it is positive and then minus friction one minus tension is equal to M1 times positive A. Okay, pasal direction of acceleration saya dah define sebagai power. positif. Okey, so W sama dengan MG. So uh, W1 dekat sini saya boleh gantikan M1G1 sin theta 1 minus FK is equals to mu N. So mu K times N1 minus T is equals to M1A. Okay, so itu equation yang saya so, dapat keluarkan daripada x component. Pada y komponen pula, okay, let's name this as equation 1. Pada y komponen pula, uh, the force is balanced ataupun uh, the force is in equilibrium. Net force pada y component is equals to z, 0. So, uh, ada dua forces pada Uh, y component, yang pertama sekali normal force dan yang kedua adalah the Y component of weight uh, kita resolvekan weight kepada Y Y component, therefore equation yang akan saya dapat adalah N1 positive minus ok, W Y is W cos theta 1 W Y sama dengan W 1 uh, cos theta theta 1 pasal wy itu berada pada adjacent dengan angle angle theta that is equals to 0 ok so dekat sini saya boleh rearrange equation ni w1 sama dengan mg so saya, kalau saya rearrange saya akan dapat n1 sama dengan m1 g1 cos cos theta 1 ok so ini equation equation 2 So kalau kita perhatikan sini, kita nak cari acceleration Ada beberapa benda yang kita tak tak ada dekat sini Daripada equation 1, ada beberapa perkara yang kita tak ada Yang pertama sekali, normal force Yang kedua adalah tension Okay So nampaknya normal force 1 ini Saya boleh substitute equation 2 ke dalam equation 1 Okay, so kalau saya substitute equation 1 into equation 2. Okay, apa yang saya akan dapat adalah, uh, saya tulis kat sini lah, M1 G1 sin theta 1 minus mu k times N1 tadi kita gantikan dengan M1, gantikan equation 2, G1 cos theta 1 minus T is equals to M1A. Okay. so dekat sini kita substitute value yang kita dah tahu uh, eh, ke dalam equation ini. Saya akan dapat M1 sama dengan 30. Uh, ha, dia dah diberitahu 30. Times G 9.81. Times sin theta 1 is equals to 30 degree. Minus mu k dibagi dalam soalan 0.15 times M1 sekali lagi 30 times 9.81 times cos theta 1 so cos 30 minus T is equals to M1 sama dengan uh, 30 30 times acceleration. Okay. So, kalau saya simplify equation ini, saya akan dapat 108.919. Okay, saya ambil lebih daripada dua titik perpuluhan. Minus T is equals to 30, 30A. Okay. Saya nak namakan ini equation 3. Okay. So, di sini kalau kita perhatikan, ada dua unknown. Tension dan juga acceler, acceleration. So normal force tadi dah settle. Okey, tinggal lagi tension dan juga acceleration. Daripada uh, mass satu itulah equation yang kita dapat keluarkan. Okey. So kita hold dulu uh, equation ni. Sebab ada dua unknown, kita perlukan lagi satu lagi equation uh, untuk selesaikan uh, uh, masalah ni untuk cari acceleration. Jadi kita akan tengok pada pada mass 2 pula apa equation yang boleh kita keluarkan daripada mass 2 okey so benda yang sama juga cuma lagi acceleration dalam mass 2 ini uh, dia ditarik ke atas okey incline okey dan again saya nak define direction kita saya so, nak define direction of acceleration sebagai positif opposite to acceleration sebagai negatif upward sebagai positif downwards bawah daripada negatif y ini sebagai eh bawah daripada uh, x axis tu sebagai negatif Okay. so setelah saya define direction saya kita boleh apply uh, equation kita untuk x component pada mass 2 ya yeah. pada mass 2 sum of fx is equal to ma. Okey, ini Newton second law. Dan force pada x component di sini ada tiga. Yang pertama sekali adalah tension that is positive T. Okey, minus W2x. Okey, W2 ini boleh kita boleh kita resolve kepada x dan juga y component. Okey, so W2x ini nampaknya opposite dengan angle theta. So, saya boleh tulis sebagai W2 sin theta minus pasal saya dah define arah uh, ke bawah incline itu sebagai negatif. Okay. And then minus friction FK2 is equals to M2 times A. Okay, so seterusnya saya boleh masukkan lagi equation W2 tu boleh kita gantikan dengan Mg, F2 boleh kita gantikan dengan mu n macam tadi. So, kita akan dapat T minus M2 G2 sin theta 2 ya. Ok, ini bukan theta saja tetapi theta 2 minus mu N, uh, sorry mu K times N2. Ok, is equals to M2 A. Ok, so ini boleh jadi equation yang keempat dalam kita punya pengiraan tadi. Okay. Uh, seperti biasa juga tadi, ada n kita tak tahu value. Uh, kita kena dapatkan daripada y. Y component lah. Apa expression n yang boleh kita dapatkan daripada y component bagi mass 2. Daripada y component, okay, the force in y component, the net force in y component is equals to 0. Ada dua force pada y component. N2, normal force, dan juga W2Y. So, saya dah define N2 sebagai positif So, N2 Minus W2 W2Y Okay, W2Y Kat sini Okay, W2Y uh, Adalah uh, Apa kita panggil? adjacent dengan angle theta 2. So, W2 Y is equals to W2 uh, cos cos theta 2 is equals to 0. Okay. So, kat sini saya boleh rearrange dan gantikan W2 sama dengan Mg. So, N2 is equals to M2 G2 cos theta 2 uh, uh, n2 is equal to m n 2 m m2 g2 uh, cos cos theta 2 uh, dan kita ini jadi equation yang ke equation yang ke 5 ok so seterusnya kita bolehlah uh, substitute equation 5 kepada equation um, 4 um, okay. so substitute 5 kepada equation 4 Okey so dekat sini kita akan dapat t minus m2g2 sin theta2 minus mu k times n2 n2 sama dengan m2g2 cos theta 2 uh, is equals to m2 a. Dan seterusnya kita substitute value yang kita dah ada t minus mass 2 sama dengan 6. Okay. So 9.81 sine theta 2. Okay. Saya tertinggal kat sini. Theta 2 is equals to 45 degree. Okay. Minus 0.15 times 6 times 9.81 cos 45 degree is equals to m2 a m2 tadi berapa? Uh, m2 m2 tadi kita dah tahu sama dengan 6 ok so 6 6a dan kita simplify equation ini untuk kita dapat equation kita sama dengan uh, T minus 47.863 is equals to 6A. So, ini equation yang ke-6. Okay, so apa yang saya nak sekarang ni kita tengok balik equation kita yang ketiga tadi. Okay, equation 3 kita sama dengan 108 0.919 minus T is equals to 30A. Okay, ini equation 5. So, apa yang berlaku kat sini, saya nak eliminate tension supaya saya boleh kira axler acceleration. So kalau kita eliminate tension, cara dia adalah okey equation 3 eh bukan equation 5. Okey so equation 3, 3 tadi eh. Uh, kita nak eliminate tension so apa yang kita buat adalah kita tambahkan equation 3 tambah equation 6, ok kita guna kaedah elimination Dan kalau kita tambahkan equation 3 dengan equation 6, apa yang kita akan dapat adalah 61.056 Okay, itu mana dapat 61.056 tu? Basically, negative 47.863 plus 108.919. So, kita akan dapat 61.056. Tension dah cancel. Okay, and then 6A plus 30A, kita akan dapat 36. 36A. Dan di sini, kita akan dapat value acceleration kita. Bersama dengan 1.696 meter per second square. Okay, next main kita tengok uh, pemarkahan pada soalan nombor 4B ini. So, di manakah markah kita? So, kita kena scroll lah daripada atas tadi, panjang-panjang tadi kita kira. So markah yang pertama adalah apabila awak berjaya keluarkan rumus uh, daripada x component. Okey, salah satu daripada equation ni awak akan dapat rumus satu markah. Salah satu ya daripada equation tu rumus satu markah. Salah satu daripada equation ini awak akan dapat satu lagi rumus satu markah. Okey, apabila awak keluarkan equation pada y component daripada mass satu. Okey, kemudian awak membuat penggantian. Okey, kalau awak dapat 108.919 minus T 30A, maksudnya gantian awak betul lah. Okey, so gantian satu, satu markah. Seterusnya, equation awak keluarkan daripada X component bagi mass 2. Awak dapat rumus satu markah. Okey, salah satu daripada dua equation itu boleh sama saja. Okay, and then rumus satu markah lagi untuk equation pada y component. Awak gantikan, okay, equation 5 kepada equation 6. Uh, equation 5 kepada equation 4, awak akan dapat uh, gantian satu markah. Okay, awak tengok pada equation 6 awak tu, t 47.863 is equal to 6a. Uh, boleh dapat markah gantian. Okey kalau awak buat dan dua titik perpuluhan pun boleh juga tak ada masalah tapi jangan ambil satu titik perpuluhan eh 47.86 boleh tak ada masalah. Okey cuma mungkin mungkinlah saya rasa jawapan akhir akan lari sikit. Awak ceklah, awak tekan kalkulator ni sama ada jawapan awak tu ditekan dengan betul ataupun tidak. Okey. Dan seterusnya ha markah yang seterusnya kita dapatkan jawapan dan unit yang betul. Okey. So markah untuk soalan 4B ini ada 7 markah ya. Eh? Ada 7 7 markah. 4B 7 7 markah. Okey, seterusnya kita tengok pada soalan C. Okey, soalan C ni dah susah, uh, dah, dah dah senang sebab apa dia nak minta kita kirakan tension pada tali itu. Okey. So, uh, satu lagi uh, kita dah define kita uh, dah assume acceleration tadi dan kita dapati bahawa direction Jawapan akhir acceleration kita adalah positif. Itu juga menunjukkan bahawa direction acceleration yang kita assume tadi adalah betul dan benar. Okay. So, yang seterusnya. Uh, untuk soalan C, kita nak cari tension. Okay, untuk cari tension ini, kita boleh saja substitute value acceleration ini ke dalam salah satu daripada equation sama ada equation 3 ataupun equation 6. So, saya akan substitute dalam equation 3. So, equation 3 tadi 108.919 minus T is equals to 30A. Okay, saya so, substitute acceleration yang kita dapat pada soalan B untuk cari tension. Okay. Acceleration yang kita dapat tadi adalah 1.696. Okay, ini pun satu reason juga saya ambil lebih daripada 2 titik perpuluhan sebab sengaja saya nak Lebihkan saya tak nak round off error pada pengiraan soalan C. Okey. Dan di sini awak akan dapat nilai tension bersamaan dengan 58.039 Newton. Nah, yang ini dah senang saja. Yang ini dah senang sahaja sebab kita cuma gantikan saja pada equation 3 itu. Okey, so Markah kat sini hanyalah gantian dan jawapan unit yang betul. Dua markah untuk soalan C. Total markah untuk soalan 4 adalah 13 markah. Sila semak uh, jawapan dan pemakaian awak dan tuliskan markah awak pada kertas jawapan. Itu saja. Terima kasih.